maksud daripada pasukan kesayangan mereka ini. Apabila pertemuan kedua pasukan berakhir tanpa sebarang jaringan sebanyak dua kali. Inus Sating kejar mengejar dengan Azman Adnan. Penalti. Inus Sating menjadi mangsa. Pasukannya kini terpaksa menunggu keupayaan Khairul Azman untuk menyelamatkan pintu golnya. Mehmet Darakovic, penyokong-penyokong Selangor sudah bersedia untuk meraihkan peluang yang terbaik. Berjayakah Mehmet? Berjaya diselamatkan oleh Khairul. Kita akan berkampung lagi di stadium ini. Inilah sesuatu yang luar biasa, semakin dramatik danal peluaran akhir danhir Piala Malaysia musim ini. Peluang yang begitu baik menuju sudden death, sepakan penalti tetapi gagal disempurnakan oleh Mehmet Durakovic. Begitu cemerlang tindakan yang dilakukan oleh Khairul Azman Muhammad untuk membolehkan persaingan dalam masa tambahan sudden death ini diteruskan. Kalau anugerah untuk pemain terbaik perlawanan